virus COVID-19 Kluster Benteng LD Sabah yang dikesan mempunyai jenis mutasi D614G didapati datang dari Indonesia dan Filipina. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, dapatan itu berdasarkan kajian dijalankan Makmal Institut Penyelidikan Perubatan IMR. Ujarnya, meskipun kumpulan mutasi sama dikesan bagi beberapa kluster di Kedah, kedua-duanya mempunyai ciri berbeza. Kajian strain virus di Sabah, iaitu kluster Benteng LD, mendapati ia strain D614G tetapi datang dari Indonesia dan Filipina. Ciri-cirinya tidak sama dengan beberapa kluster di Kedah. Sebelum ini, Tan Sri Dr. Nur Hisham dilaporkan berkata, terdapat kewujudan mutasi virus itu didapati 10 kali lebih mudah menjangkiti individu lain. Ia mudah merebak sekiranya disebar oleh individu perebak utama seperti dalam kluster sifar ganggam. Dalam pada itu, mengambil contoh nilai kadar keboleh jangkitan yang berjaya diturunkan di Kedah. Ujarnya, langkah pencegahan di peringkat awal penting dalam menangani penyebaran COVID-19 di Sabah. Tindakan itu menerusi Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan bersasar PKPDB di empat daerah, iaitu Tawau, Lahad Datu, Kunak dan Sempurna.